ini, AirPocket telah diumumkan sebagai perkhidmatan langganan permua daripada Apple. Satu kekurangan permua ialah kawalan pada skrin adalah agak sukar kerana saiz skrin yang kecil. Akan tetapi, melalui kemaskini iOS 13, Apple telah menambah sokongan dua pengawal peranti permainan paling popular, iaitu pengawal DualShock 4 dan Xbox One S. Jadi pada hari ini, kami akan berkongsi cara untuk menyambungkan pengawal ini kepada peranti iPhone atau iPad anda. Pertama sekali, pergi ke setting, pilih Bluetooth dan aktifkan fungsi tersebut. Tekan ikon Bluetooth sehingga menu apungan memaparkan senarai peranti yang boleh dihubungkan. Kemudian ambil pengawal permainan DualShock 4 anda. Pastikan ia sudah pun dicas dan mempunyai bateri. Pada pengawal tersebut, tekan butang PlayStation dan butang Share serentak sehingga lampu di belakang peranti tersebut berkelip. Kemudian lihat pada senarai peranti Bluetooth pada tatapan iPhone atau iPad anda, anda akan dapat melihat DualShock 4 Wireless Controller terpapar naik pada kategori Other Device pada menu tersebut. Apabila pengawal permainan anda sudah berjaya dihubungkan, warna LED akan berubah kepada seakan merah jambu menandakan ia sedia digunakan. Dengan hadirnya ciri ini, anda tidak lagi perlu mengeluarkan wang lebihan untuk mendapatkan pengawal permainan berkualiti yang disokong secara rasmi oleh Apple apabila anda sudah mempunyai konsol PlayStation 4 atau Xbox One S di rumah. Jika perkongsian ini membantu anda, jangan lupa like dan share.